Geng, tengok geng. Kita punya ni. Ikan bakar. Bismillah. Ubat masin, kangkung belacan, kacang dan juga ikan timah. Step screen geng. Hari ni kita makan banyak geng. Terlalu banyak. Doa dulu. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina. Amin. Tom yum. Geng. Tom yum kita curahkan dekat kita punya ikan bakar. Pisang cheese satu set berapa? Acik, murah je. RM5 satu set. Ikan bakar dah curah kuah tom yum. Sekarang masa untuk kita makan. Korang try geng. Korang try. Ikan bakar curah tom yum. Bismillah. Okay. Ni ikan bakar geng. Nah, ikan bakar ni. Bila nak buat mukbang lagi bang, akan datang. Kau nampak ni? Ikan bakar ni. So dia masih ikan bakar ni sambal dia masih ni geng, panas. Pedas, panas. Lah. Apa sian? Geng, tengok geng. Kita punya ni. Ikan bakar. Bismillah.